Nampak tak? Nampak tak muka saya? Kakak jelas tak? Jangan main WhatsApp lah. Okey. Okey, jangan main WhatsApp. Kalau main WhatsApp nanti terlepas kelas. Ni kalau malah nak ulang lah ni sebenarnya ni. Kan? Jangan main benda lain. Kita bisa tengah tanda. Tak siap lagi. Dah siap nanti saya bagi. Nah, saya kongsi markah dalam grup nah. Tunggulah. Siapa yang fail tu macam hari tu lah. Seperti yang dia janji dalam kelas 3C, siapa yang fail nanti kena menyanyilah atas pentas eh. Ke menari chicken dance ke kan. Itu yang saya janji dengan 3C. Jadi saya authorize semualah. Daripada 3A sampai 3C, siapa yang fail chicken dance atas pentas. Kita pun saya buat recording. Kita masuk dalam YouTube. Okay? Okay. Baru ada 18 orang. Mana yang lain ni? Kita tunggu sikit lagi. Ni kalau ikutkan baru satu kelas. Saya ada 3 kelas. Mana lagi 40 orang anak murid saya ni? Mana lagi 40 orang anak murid saya ni? Sekarang saya dah start sekarang baru nak tanya tu ini tu ini payah. Okey, yang lain kalau awak nak buka kamera, yang saya katalah perempuan pakai tudung sebab semua orang boleh nampak. Nah, okey. Mic dia jangan buka. Kamera pun kalau nak buka pun buka sekejap-sekejap lah. Yang boleh kata-kata ada Iman. Sama je lah. Lepas tu kredit awak habis cepat. Ha, buka. Kredit awak habis cepat awak jangan salahkan saya. Okay. Sementara kita tunggu kawan-kawan yang lain. Awak buka Google Classroom. Nanti. Sekejap. Saya bukakan Google Classroom. Kejap. Ada orang nak masuk tadi. Alamak. Terlepas dah. Siapa tadi? Itulah. Tak ada pula nama. Tak ada pula nama dia. Dah masuk dah. Oh, dah masuk dah. Okay. Kalau ada kawan-kawan awak yang baru nak masuk, bagi je lah. Okay. Untuk siapa yang ada buku teks. Dan ni semua orang nampak tau mesej awak. Yo ke apa ke semua orang nampak. Jadi hati-hati eh. Sebab public chat ni semua nampak. Mumpat ke apa ke semua nampak. So kena hati-hati. Nah, okay. Siapa ada buku teks? Buat keluar buku teks. Siapa tak ada buku teks, saya share buku teks online sekarang. Sekejap. Okay. Gini. Okay. Sekarang ni buku teks ada dekat classroom. So, classwork, buku teks tingkatan 3. Ini dulu. Semua orang nampak eh. Nampak eh apa yang keluar sekarang ni semua nampak kan? Okay. Alright, nampak tak apa. Kalau tak nampak, hantar message dalam chatting eh. Kalau tak jelas ke apa ke, bagi tahu saya balik. Okay, ni buku teks. Sekarang ni siapa ada buku teks? Bolehlah buka bab 2. Hari tu seingat saya daripada kelas A sampai kelas C, saya dah ajar sampai bahagian pernafasan yang mula-mula. Kan? So, wish, banyaklah pula astaghfirullahalazim.
Sepatutnya. Oh, ni masih. Balik. Banyak kali saya buka ni. Okey, ni pernafasan. Bukan. Ni dia real. Respirasi. Okey. Kejap eh. Ada bunyi lah pula. Buku teks ni sabar je lah. Apa dia tadi? Ah, itulah tu ada lagu. Dah tutup lagu. Gaduh. Gaduh suara saya dengan lagu sekarang. Dah tutup lagu dah. Gaduh kan suara saya ke nak dengar lagu ni. Okey. Alright. Itu kita dah belajar lebih kurang sampai sini lah. Tak, sampai sini. Ha, lebih kurang sampai sini. Muka surat 46-47 ni dah belajar, dah bincang. Muka surat 47, 48, 49 pun dah bincang. Kelas A dah buat, kelas A dah buat, kelas B dah buat. Dah rasa tulang rusuk naik turun kan. Lepas tu dah tahu penggunaan epiglotis ni macam mana terbuka, tertutup pun semua kan. Okay. Sekarang ni kita nak tengok ni dulu. Mulut sebenarnya nak bincang ni peratusan oksigen dalam udara sedutan dan udara hembusan. Sepatutnya lah. Kejap lagi saya tunjuk satu video pasal benda lah ni lah. Nanti ada apa-apa nak tanya, boleh tanyalah. Kalau rasa saya lambat sangat reply, awak boleh buka mic, boleh tanya. Nah, kalau saya lambat reply, awak boleh buka mic, boleh tanya. Tak nampak ke buku teks dekat dekat komputer awak, dekat dekat skrin awak? Tak nampak? Ada kan? Ha, ada kan? Ni siapa pula lah dia main kamera ni? Kan? Ada kan? Sekarang ni tak, sekarang ni gambar apa sekarang ni? Gambar skrin. Gambar saya, muka saya lah. Lah, Aida Fikri tak nampak. Muka saya, okey. Saya buka buku teks. Ni ha, ni buku teks ni. Ni buku teks. Nampak tak? Nampak. Siapa nama? Ada nampak, ada tak nampak ni. Nak kena cubit ni Nina Afika ni. Penat dah saya buka tadi. Orang lain nampak ke apa? Nina Afika tak nampak. Aduh, budak Aina ni. Kalau tak nampak pergi buka buku teks lain. Pergi ambil buku teks, buka buku teks. Tak kira kalau kau tinggal kat sekolah, pergi balik sekolah ambil. Amboi. Sekarang sepatutnya dah muka saya balik. Letih aku keluar ni. Sabar je lah. Okay. Saya nak tunjuk video dulu pasal peratusan pernafasan yang berlakulah. Ya. Nanti saya buka kejap. Pergerakan dan pertukaran oksigen, peratusan. Okay, this one. Ambil perhatian eh. Dia ada bunyi. Apabila bernafas, kita menarik dan menghembus nafas. Udara sedutan adalah udara yang masuk ke dalam perparu melalui lubang hidung kita. Udara hembusan adalah udara yang disingkirkan dari perparu kita. What?
Teacher, kenapa tak dengar? Video tu tak ada suara. Ha? Video tak ada suara? Tak ada, tak dengar. La ilaha illallah Muhammad dan Rasulullah. Rasanya dah kuat dah. Sepatutnya dengar. Memang tak dengar. Seorang pun tak dengar. Ke macam tak mana? Dengar. Tak dengar. Ramai yang tak dengar. Leng, apalah tak kabur. Diam aja. Koma ni. Teh aku. Sana, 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 sana. Aku tengok apa masalah ni. Okey, kita test sekali lagi. Sekejap. Kecikkan dulu. Tarik balik. Ada bunyi tak? Tak ada, tak ada. Masih tak ada bunyi juga? Masih tak ada. Tak apalah, awak tengok je lah. Tak payah tengok suara lah okay. Macam tu. Tengok okay. Dia dulu. Kan tak faham, tanya tau. Ya Allah, ya Tuhanku, ya Karim. Mengapa jadi begini? Okey, habis. Habis. Setakat ni, semua orang faham ke video ni pasal apa? Pasal pernafasan. Memanglah pasal pernafasan. Tapi pasal apa? Okey, Amni kurang faham. Nabila, Nabila tutup mic dulu. Kalau Nabila nak tanya, buka mic lah. Kalau semua orang buka mic, pening kepala saya nanti. Thank you. Okay. Okay. Tak ada suara, tak faham. Amboi Amila. Ngadu-ngadu namanya tu. Repeat teacher. Ya Allah, koma ni. Okay, repeat sekali lagi. Habis video, saya tanya balik. Nah? Besarkan, besarkan. Okay. Saya yang menurut perintah. Okey. Habis dah. Alamak. Ada apa-apa nak tanya? Bih. Sabar aja lah. Mic saya bergema. Oh, mungkin sebab pedap-pedap. Masih bergema ke?
Ini dengan Adi lah. Kejap-kejap. Ini baik. Masih bergema ke macam mana? Okey, alhamdulillah. Okey, macam ni. Pernafasan tu kalau tengok buku teks, dia cerita macam ni. Bila kita tarik nafas atau hembus nafas, ada peratusan oksigen yang masuk dan keluar daripada hidung kita ke paru-paru. Lepas tu daripada paru-paru keluar balik daripada melalui hidung kita. Okey? Sebab tu dia kata bila udara sedutan, dia punya peratusan oksigen lebih tinggi daripada udara hembusan. Sebab apa? Sebab bila kita tarik oksigen, oksigen tu dah masuk dalam badan, dia pergi kepada seluruh badan kita. Dia pergi pada kulit, dia pergi pada mata, pada otak, dia pergi pada semua tempat. Manakala bila karbon dioksida rendah, sebab karbon dioksida di luar atmosfera, bilangan dia yang sedut masuk rendah. Cuma bila kita hembus dia keluar, kandungan karbon dioksida tu lebih tinggi. Sebab kita keluarkan juga karbon dioksida dalam badan kita. Karbon dioksida daripada badan merupakan bahan buangan kita. Okey. Setakat ni jelas. Jelas tu maksudnya faham ke tak? Bukan jelas kata jelas suara saya jelas. Faham ke tak? Okey. Betul faham ah? Faham sikit pasal suara nak kecubit ni. Kenapalah orang yang saya harap masuk tak masuk-masuk ni? Fitri mana? Fitri tak ada ni. Fitri tak ada. Siapa lagi ni? Yasmin tak ada. Widat tak nampak. Widat ada ke tak ada ni Widat ni? Ridwan pun tak ada. Budak lelaki boleh kira dengan jari berapa ramai ada online malam ni. 1, 2, 3, 4, 5. 5. 5 je. Kembali juga memang dia kata dia tak dapat nak join. Sebab dia tak pakai, dia pakai handset mak dia. Haa, Wani eh. Saya pun berpesan. Wani pun tak ada. Okey. Sambung. Kita dah bincang pasal peratusan. Saya harap awak faham lah. Lepas tu, kalau awak buka Google Classroom. Nampak tak classroom saya? Nampak tak? Tadi nampak tak classroom? Tak faham pun kurang. Aisyah tak faham. Syuhada langsung tak faham. Okey. Dah. Tak nak lah bincang siapa ada, siapa tak ada. Sekarang faham ke tak udara sedutan dengan udara hembusan tu? Okey. Kurang daripada 28 orang faham. 3 orang. Satu, dua, tiga, empat orang. 5, 6 orang. 7, 8, 9, 10. 17 orang lagi? Tak faham.
Yang kulit tadi tu apa eh, teacher? Kulit apa ni? Kulit mana pula? Ada gambar kulit ke tadi? Ada orang tadi kat dia nak masuk. Eh, mana telefon? So, diorang ikut link yang saya bagi tadi. Kan saya ambil telefon saya sekarang. Bising pula sekarang. Sekejap. Diorang tanya macam mana nak masuk. Ha, kan betul? Eh. Guna link ini. Guna link ini. Cari-cari. Nak tak cari. Lah, ambil lagi mana pula? Kredit habis ke apa masing-masing? Kulit mata. Boleh masih saya tunjuk kulit mata apa ni? Kejap. Mana ada kulit mata? Aduh, pening kepala saya weh. Tidak ni. Ini udara hembusan dengan udara sedutan je Ami. Tak apa, tak apa. Nanti Ami WhatsApp saya personal eh. Aduh. Pening ni, pening. Ah, dia suruh download. Oh. Mak kau. Kejap ya, kejap ya. Aduh. Tengok, boleh mana tak betul lah. Okey. Kita sambung sikit lagi, sikit lagi. Kalau awak buka Google Classroom, okey, make sure sepatutnya nampak tau Google Classroom ni. Nak ni Google Classroom. Awak scroll atas, bawah model pernafasan manusia. Ada satu tu video. Awak tekan, dia akan tunjuk ni lah. Sila tonton, dia kata sila tonton kan video. Macam mana nak buat model sistem respirasi manusia ni, Cikgu Helmi punya YouTube. Kalau awak rasa lambat dari sini, awak boleh cari je. Search dekat dalam Google, dalam YouTube, Cikgu Helmi. Okay, lepas tu nanti, bila awak dah buat, saya nak, bila awak dah buat, bila awak dah buat, saya nak awak tangkap gambar. Awak cara nak hantar balik dekat saya macam ni. Saya ambil nama seorang eh. Macam ni lah. Macam ni Amilah punya kerja ni. Macam ni nak hantar balik dekat saya. Tekan je tiga button. Eh? Kenapa lain? Kejap ya. Sepatutnya. Oh, saya kena login awak punya ID. Baru boleh sebenarnya. Sebab nanti dia akan keluar. Dia akan keluar ke atas tu. Turn in. Sepatutnya. Oh, pening dah. Okey ke? Semua orang dah ready balik ke? Semua orang dah ready balik ke? Please respond dalam group, dalam group chat, dalam meeting, dalam video yang nampak muka saya yang comel ni, tolong
respon dalam tu. Kalau malam nak type, buka buka speaker cakap dah ready. Ha. Kalau saya dia cakap seorang-seorang pun tak syok juga. Lama-lama saya juga yang pandai. Tidaklah teacher, ya Allah. Tolong, tolong. Siapa boleh tolong Ridwan ni? Kenapa Ridwan kata dia tak nampak ni? Aduh. Ha. Tak jelas pula dah suara saya. Ready dah, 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 dah. Kejap, kejap. Saya nampak muka teacher je dah. Tak dengar pula dah suara saya. Macam gitu pula. La ilaha illallah. Ha, Fatul Rahman pun dah. Ha. Ha. Kejap ya. Peninglah saya. Okay. Okay. Jelas tak suara ke perlahan, masih perlahan lagi suara saya? Suara teacher pecah-pecah. Pecahlah sebab letak telefon saya dekat dengan komputer. Nak cek apa masalah. Kan saya buka WhatsApp dalam komputer terang semua orang boleh baca. Okey. Tak ya. Saya gini. Saya kecilkan supaya boleh nampak sebelah-sebelah. Ha, gitu. Nampak kecil sikit lah. Tak apalah. Okay. Alright. Sekarang ni, sebelah kanan saya ni, Google Classroom eh. Okay. Sepatutnya, sepatutnya, kalau awak tekan Google Classroom, instruction yang diberi kepada awak, awak nak kena hantar balik kat saya. Kan? Sepatutnya untuk turn in dekat saya, macam contoh contoh yang saya nak tunjuk, yang saya kena hantar lah ni. Ini yang saya kena hantar. Okay. Kejap ya. Contoh macam ni, yang saya kena hantar, dia mesti ada your work bawah tu. Kan? Macam ni. Add attachment ni. Dekat add attachment ni, awak kalau ni pakai Google Classroom dengan telefon, take a photo. Maksudnya awak takat gambar awak dengan model pernafasan awak. Takat gambar. Tekan yang ni. Dia takat gambar lah. Nah, ha, ni take a photo. Take photo. Lepas dah take photo, contoh ketik gitu dah tangkap. Okay, tekan yes. Dah add attachment. Awak akan add attachment balik dekat assignment awak. Nanti awak tekan turn in. Ha, dia tengah masukkan. Nah, tu gambar dah masuk. Nah, hand in ni. Nanti awak tekan hand in. Maksudnya itu tanda awak dah hantar kerja gambar model. Awak model pernafasan awak dengan gambar awak. Saya nak tengok. Dia kena tunjuk lah. Gambar model tu. Gambar model awak tu dengan awak pegang lah gambar model. Sistem pernafasan manusia tu buat macam tu. Boleh? Jelas tak? Takat ni jelas tak macam mana nak hantar assignment ni? Okay. Alright. Okay. Itu satu lah. Itu satu. Itu satulah yang untuk minggu ni lah. Minggu ni kena hantar tau. Hari Khamis. Tak silap saya. Saya setkan
Awak punya assignment tu hari Khamis tak silap saya. Hari Khamis ni kena hantar balik dekat saya. By right lah. Kejap lah, saya double check. Saya rasa ya. Hari due dia due. Ha, Khamis. Hari Khamis eh, due. Tengok eh, hari Khamis tau. Saya akan buat waktu terakhir pukul 11.59 malam. Hari Khamis ni. Nah, hari Khamis ni. Buat macam mana? Macam mana tu Syifa? Buat macam dalam video Cikgu Helmi tunjuk tu. Kalau boleh lah. Kalau boleh. Sebab dalam dalam classroom kita ada video tu. Guna bahan terpakai. Ya, guna botol kosong, guna getah, guna benda-benda yang terpakai lah. Okay? Alright. Itu, ini satulah. Ini modal pernafasan lah. Yang ini yang kena hantar 20, kena hantar hari Khamis ni. Tak boleh lambat eh. Ini saya takkan tukar tarikh. Hari Khamis ni kena hantar. Okay? Lepas tu, kejap lah. Jangan kacau lah bang. Allah. Maaflah ada tetamu kecil datang ni. Kacau je. Okay, lepas tu, okey lah pukul 11.59. Kan saya buat pukul 12 tengah hari kan. Ada pula yang tak sempat siap ke. Setidaknya saya bagi juga 11.59. Oh, Zafran. Zafran tak payah hantar Zafran. Ini untuk anak murid teacher je. Anak murid Adiniah je. Maaf ya. Gangguan kat belakang. Ngacau aja budak ni. Okay. Next. Untuk model latihan. Sebab ada yang Wan. Hari Khamis, Wan. Hari Khamis pukul 11.59 malam. Last. Kalau tak ada barang, takkan tak ada barang Syarifah lah. Usahalah cari. Janganlah bagi alasan. Alamak. Barang simple-simple je. Getah. Apa? Kalau tak ada belon, boleh pakai plastik sebenarnya. Carilah. Siapa yang kena apa Fatul Rahman? Semua kena buat. 60-60 orang kena buat. Anak murid saya ada 60 orang kan form 3? 60-60 orang kena buat. Semua kena buat. Tak ada seorang pun terlepas. Tak siap, saya tolak markah peksa. Senang. Saya senang je. Tak buat, tak hantar, saya tolak markah peksa. Alhamdulillah. Tengok dalam model, tengok dalam Google Classroom boleh? Dengar ada budak-budak ni. Ulang last. Siapa tanya lepas ni check sendiri. Malah nak jawab dah. Model pernafasan kena hantar tangkap gambar hari Khamis ni. 2 April. Marah dah ni. 2 April. Pukul 11.59 malam. Last. Last lah. Okay. Habis. Habis pasal model pernafasan. Ni sekarang ni isu ni dekat sini. Model latihan ni. Ramai no yang isu tak ada printer lah. Tak boleh nak print lah. Tak tahu nak buat macam mana lah. Kan? Model ni melainkan awak dah print, saya tak boleh nak buat apalah. Kalau awak dah print, Alhamdulillah. Bagus. Kalau dah print. Kalau belum print, macam tadi juga, awak boleh tekan attachment tu. Okay? Awak boleh tekan. Okay? Awak boleh tekan attachment tu. Dan attachment ni saya dah tukar. Saya dah buat kepada bentuk yang awak boleh terus tulis atas dia. Macam inilah patutnya. Seperti apa yang awak nampak sekarang. Dia tengah buka. Tengah buka. Mana pula lah gambar dia ni. Hitam macam ni. Sekejap eh. Attachment saya pun tengah pening. Okay. Yeah.
Awak kalau dalam kalau ikutkan ada laman pen kat sini. Laman pen kat sini, awak boleh tekan, awak boleh tulis. Manakan saya yang hantar assignment ni dekat awak. Saya tak boleh tekan, saya tak adalah laman pen tu. Kalau dengan awak, ada laman pen tu. Ada laman pen tu, awak tekan, awak boleh tulis jawapan dia dekat situ. Awak boleh type jawapan dia dekat situ. Type laluan udara begitu. Tengok dia bagi muka surat, muka surat. Mana awak boleh rujuk muka buku teks, muka surat mana, muka surat mana. Ha. Huraikan mekanisme ni. Bab 2 dan bab 3. Ada dua bab kan? Dua-dua saya nak hantar. Kalau awak dah print, nanti buka sekolah hantarlah dekat saya. Siapa yang belum print, ada. Dah siap nanti macam tadi. Ada hand in. Dah siap, dah tulis ni dia. Sepatutnya dia auto save. Dia auto save. Dia akan save secara automatik. Nah, dia auto save. Awak tengok boleh sampai habis. Daripada manusia. Kepada pergerakan udara. Kepada pergerakan dan pertukaran oksigen dan lain-lain. Sampai habis. Sampai haiwan dan tumbuhan. Pun ada pernafasan juga. Nah, jadi buat dia auto save. Ini nama ni nanti tukarlah nama awak. Janganlah letak nama Nurul Ain binti Ali ni sebab ni saya ambil daripada kawan saya punya, anak murid dia punya. Jawab padam. Nah, nanti awak ni lah. Awak tengoklah. Nah, okay. Itu untuk PDF lah. Ada apa-apa lagi yang rasa-rasa nak tanya dalam Google pasal Google Classroom ni? Tak ada apa, Sofia? Tak ada pen? Ada. Model last hantar kalau yang buat yang tak print, last hantar 13 April. 13 April. Sebelas 11:59 malam. Siapa yang tak print? Siapa yang tak print? Yang print buka sekolah. Yang print buka sekolah nanti baru hantar, baru kita hantar kat saya. Tak ada pen, sepatutnya ada. Tak payah apps PDF pun. Tak payah apps. Asalkan ada Google Word. Google Word. W-O-R-D. Nanti ya, saya tunjuk. Ha. Kena ada aplikasi ni. Ni, Google Doc ni. Ni. Warna biru ni. Asalkan ada aplikasi ni. Awak tekan apa, awak tekan mana-mana pun dalam saya punya assignment, awak boleh buat terus atas dia. Okay. Ha. Siapa yang tak ada pen tu, kena ada Google Doc. Bukan Google Word, Google Doc. Google Docs. Ha. Nanti dia boleh pakai lah. Okay. Ha. Kena download lah Syarifah. Kenalah download. I download TikTok boleh. Takkan download Google Docs tak boleh kot. Ya tak? Okay. Itu pasal classroom lah. Semua okay lagi ke? Ada apa-apa nak tanya saya ke? Ada sesiapa yang nak menunjukkan mukanya ke? Allah. Malu. Sebab orang lain tak buka dia punya kamera, jadi nampak muka saya je lah. Ya. Yeah. Apa tu? Buat tersedut. Ya, Zafran.
Waktu sedut, kita ambil oksigen dengan karbon dioksida. Ya, benar. Kita ambil dua gas je. Kita sebenarnya dua gas je. Kita sedut banyak gas. Tapi yang menyerap dalam badan dua gas tu aja. Oh, kita sedut banyak gas lah. Okey, okey. Okey. Thank you. Tutup mic balik sayang. Tak habis suara adik awak dengar. Amboh, amboh, amboi. Hak lain jangan katai, nah. Ada orang lain nak study, dia nak join kelas saya. Hak lain jangan katai, nah. Amboh, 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 amboi. Gatai sungguh ni. Dua gas yang masuk dalam badan tu, gas karbon dioksida dengan gas oksigen. Bila kita tarik nafas, ada dua gas. Karbon dioksida dengan oksigen. Oksigen lebih tinggi daripada karbon dioksida. Sebab kita sedut oksigen daripada atmosfera masuk. Dia masuk, masuk. Dekat atmosfera ada macam-macam gas. Kita sedut semua sebenarnya. Tapi yang masuk dalam paru-paru, yang menyerap dalam badan kita dua je. Karbon dioksida dengan oksigen. Bila kita sedut dua-dua, sebab tu awak tengok dia punya peratusan ni. Kau tahu tak perasa tengok sini, sini, sini. Kejap, nah. Aduh, anak-anak saya ni. Aduh, anak-anak saya ni. Ha. Bila kita sedut, kita inhale, sedut masuk, udara oksigen ni lagi banyak. Oksigen ni lagi tinggi. 21% sebab ini adalah kadar oksigen yang ada dekat atmosfera. Kadar yang sama. Tersedut masuk banyak ni. Karbon dioksida kita sedut 0.03 je. Bila kita hembus keluar, kebalik. Oksigen tu jadi sikit. Sebabnya badan kita dah sedut. Dah tarik oksigen tu. Dah masuk dah dalam sel kulit. Masuk hujung kuku, masuk hujung rambut, masuk kat otak, masuk kat mata, masuk kat hidung. Masuk kat satu badan. Faham? Ya, yang masuk ke dalam hemoglobin. Betul. Thank you. Yang masuk ke dalam hemoglobin. Yes, betul. Betul tu. Tak ada yang tak betulnya. Betul tu. Okay. Alright. Lepas tu. I don't know whether you can see this or not. Kejap lah. I need to tutup this one. Saya preset kan. Saya tak boleh control tak. Mana pula lah slide-nya. Ha, itu dia. Kandungan ini yang berlaku apabila kita sedut. Kita sedut, kita sedut oksigen. Kita tarik nafas. Bila kita tarik nafas, oksigen dan karbon dioksida dalam alveolus kapilari, peparu, tisu kapilari dan sel badan adalah berbeza. Sekejap ya. Alamak. Sekejap ya, sekejap ya. Saya mute dulu.
Dah, dah buka, dah buka. Aina tak faham. Rifa boleh diam. Capak semua.
Sabar, sabar.
Shoot. Teacher? Teacher? Rehat bersama KitKat. Mak, sorry. Saya suami saya tiba-tiba panggil. Tak apalah, kita habiskan dulu kelas saya, stop dulu kelas malam ni. Nanti apa-apa soalan awak nak tanya, awak tanya saya sama ada dekat grup WhatsApp ataupun dekat dalam Google Classroom ya. Tapi macam saya katalah, latihan saya tu yang model pernafasan manusia tu kena siapkan lah. Kalau ingatkan mana nak masuk. Nak masuk paru-paru apa semua. Nak masuk pertukaran gas apa semua. Tapi dah ada hal berlaku ni saya tak dapat nak buat lah. Itulah tengok. InsyaAllah ada rezeki saya set lagi sekali masa dengan awak ke. Kita bincang pula macam mana ya. Okay. So cukuplah dulu untuk malam ni. Semua orang kena keluar dulu. Aduh, saya boleh tutup saya punya presentation. Okay? Okay, jumpa lagi insyaAllah. Okay, bye teacher. Bye. Okay teacher. Assalamualaikum.
Okey, Azim. Azim, Mustaqim, Muda. Siapa lagi ni? Boleh keluar dulu. Saya jumpa awak kemudian, insyaAllah. Okey? Kita jumpa lagi, insyaAllah. Assalamualaikum. Mustaqim. Ridwan, off, off. Dah, dah. Habis dah kelas saya. Habis dah, habis dah. Habis dah, habis dah. Thank you. Bye.